Kim nasa saray. Ala-ala, talon. Tay, tay. Ante lala so, so, kita perlukan ayam. Apa ni? Apa ni kunyit? Cucuku rasa kita nak goreng dia dulu ya guys. Nanti kita buat apa tu? Yang punya sos. Sos ya. So kita biar. Lekukan. Di mana sahaja. Aku yang cakap Thailand macam ni. Ini. Cup pun cup. Satu cup. Okay, kita masukkan kunyit. So saya panaskan kuali dahulu. So saya minum dahulu. So jarai. So jarai. Au kita letak su apa su. Kita letak apa tu? Susu kurasa. Bu sudok. Okay. So tangan dah basuh ya. So, kita perhap terus. Dan terus masukkan minyak bagi dia panas. Betul-betul panas. Apa ini guys? Masak apa guys? Saya masak serai ala Thai. Wow. Oh. Ini ayam sangat kejam, nanti saya masak kamu ah. Kamu memang sedap nanti. Wow. Ala Thai. Sounds good. Yeah, tapi aku I think is fun is good too. Dekat pun Thai. Aneh sayur yang Korea juga. Tiga. Okay. Okay guys, so kita masukkan ayam, kita goreng ya guys. Ya, kita goreng dulu. Kita goreng! Goreng kau! Pula kita pressure. Nanda ya, nanda aja. Nanda ya. Kak, buka! Ya! Ayo keluar, jatuh tayu. Hanya sayur. Nah dah. Lagi. Okay, dah. Cepat ke jahit uang badan. Dia macam dia cepat jahit. Eh, tengok. Kita tunggu ya guys. Okay guys, saya nak masak separuh. Separuh masak ya? Yes. Separuh masak. Ini deh guys. Saya goreng lagi sis. Okay guys, ni belum lagi ya guys. Okay, kita tunggu lagi. Dia akan jadi macam ni. Dia nak. Dah. Hai anakku. Hai. Dah. So guys, kita tunggu dia lagi guys. Betul-betul dia masak guys. Baru masak guys. Kita angkat guys. Sojo
belum belum memasak. Ya. Hai. Oke guys, so ramuan yang kedua. Secukup rasa air limau ataupun jus limau. Saus tiram air kita akan guna sikit. Cili sayur atau cili besar, bawang putih, cili putih, cili merah, yellow putih, putih hitam, hitam, hijau, bawang merah, daun serai, daun limau, daun serai pula dengan serai ayam tadi. Okay, so jom kita blend dulu. So kita blend, kita masukkan ni bawang merah, yang ni lah yang mau di blend. Bawang merah, cili, semua yes. Blend. So jom blend, jangan tak blend. Serai ni kita dah ketuk ya guys. Ketuk pakai penyapu. Tarik, pakai tarik sis guys. Limau jangan lupa ya. Udahlah. Tiga. Okay guys, kita pasang. Kita guna minyak tadi guys. Ya, dengan kuali tadi. Kenapa sih kamu? Kakak satu saja. Cantik banget kau. So minyak malam ya. So masukkan minyak han tumis. Dah panas kita masakkan. Han tumis. Dengan serai. Rawit. Okay, kita masukkan limau kasturi, bau limau. Oh, limau ni sedap dia macam cigang. Rasa dia macam cigang betul. Kalau tak pernah cuba, korang cuba. Saya pernah makan guys. Saya marah. So, kita masukkan air limau. Kita masukkan air limau. Lepas jus limau. Lagi, cayuk. Kita tunggu. Kita masukkan air. Dah, tinggalkan. Sikit saja. Dah, kita tunggu minyak. Tunggu dia pecah minyak. Oke, kita masukkan ayam. Kita kacau. Ini dia dah pecah minyak ya. Pasti ayam kau. Okay, kita masuk ke hitam minyak. Kita suka rasa, kita tulis pula. Kita suka rasa. Tak sedap je, tak sedap tu. Kita slow api ya.
telepon. Oh, besar ya telepon. Oh, kecil ya. Oke guys, kita terlepas satu barang, adalah gula, so kita letak gula. Berapa sudu mami? Dua sudu. Oh my god. Nyami. Boserai. Ada bau kena mentol anjay. Bukan ada kena mentol. Tiga. Okay guys, kita punya ayam masak serai ala Thailand. Serai siap. So kita tutup apa? Dah angkat. Dah masukkan dekat. Angkat ke atas. Stres aku sama saya punya kakak ini. Sedap ya guys. Sorry. Begitulah engkau gini-gini sampai 4 jam ni kau. Macam tu lah kau macam kat ni pun aku. Oh, pindah tangan aku sini serai ni. Terbang. Seperti tak? Oh my god. So guys, kita ada hiasan juga. Tahu berbentuk sini. Ni. Tiba. Itu kita punya limau ni. Tak yalah, nanti masak. Guys, ni hasilnya. Ini hasilnya. Okay, sis, jangan lupa like, comment.